Pada tahun 2007 disebabkan oleh krisis gula, kerajaan telah membiayai di bawah pembiayaan Jemaah Menteri pada tahun 2007 membiayai projek penyelidikan untuk stevia. Stevia atau nama saintifiknya Stevia rebaudiana Bertoni merupakan salah satu daripada 150 spesies herba daripada keluarga bunga matahari. Keunikan pokok ini adalah rasa manis semula jadi daripada bahan aktif steviol glycoside yang terdapat di bahagian daun tumbuhan ini. Kemanisan yang diekstrak daripada daun stevia dikatakan 300 kali ganda lebih manis berbanding gula biasa. Walaupun mempunyai rasa manis yang tinggi, stevia tidak mempunyai kandungan kalori. menjadikan ia sejenis pemanis yang sihat dan tidak memudaratkan tubuh badan jika diambil berlebihan Berasal dari Paraguay stevia telah digunakan sejak beratus-ratus tahun dahulu oleh kaum red Indian Guarani Mereka menggunakan stevia untuk memaniskan teh herba dan juga makanan. Stevia turut digunakan sebagai penawar terutamanya untuk menurunkan tekanan darah tinggi, melawaskan kencing dan merawat luka terbakar. Kegunaan stevia sebagai pemanis mula disedari oleh orang Eropah pada kurun ke-16. Sejak itu, ia mula digunakan dengan meluas di Eropah dan Asia, khususnya di Jepun dan Korea. Di Jepun dan Korea, Ekstrak stevia telah digunakan sebagai pemanis semula jadi di dalam minuman seperti air berkarbonat, jus buah-buahan, serta pelbagai produk makanan. Sukatan ekstrak stevia yang diperlukan untuk memaniskan makanan atau minuman adalah sedikit berbanding gula biasa. Walau dalam kuantiti yang sedikit, rasa manis stevia tetap tahan lebih lama. Di Malaysia, stevia digelar pokok gula kerana dipercayai dapat mengurangkan mudarat daripada penyakit kencing manis. Kajian perubatan menunjukkan stevia juga memberi manfaat dalam mengawal obesiti dan tekanan darah tinggi. Stevia telah diluluskan oleh US FDA United States Food and Drug Administration sebagai pemanis semula jadi dan bahan tambahan dalam makanan. ia adalah selamat untuk digunakan kajian mengenai stevia telah dijalankan semenjak tahun 70-an oleh Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian MARDI. Pada awalnya, tanaman stevia masih belum dikomersialkan dan potensi penanaman masih di tahap kajian. Pada tahun 2007 disebabkan oleh krisis gula, kerajaan telah membiayai di bawah pembiayaan Jemaah Menteri pada tahun 2007 membiayai projek penyelidikan untuk stevia bagi sebagai alternatif semula jadi kepada gula. Faktor-faktor yang mempengaruhi potensi tanaman stevia adalah faktor suhu, cuaca, tanah, ...dan serangan serangga. Masalah utama stevia juga disebabkan oleh... ...waktu siang yang pendek. Masalah utama penanaman stevia di Malaysia adalah... Um, ...pokok stevia terlalu cepat berbunga. Uh, stevia adalah pokok obligate short day plant. Um, bermaksud... Um, Waktu siang di Malaysia yang lebih pendek daripada critical day length iaitu 13 jam akan menyebabkan pokok stevia berbunga terlalu awal. Critical day length bagi stevia adalah 13 jam. Di Malaysia uh, tempoh siang adalah 12 jam menyebabkan ia berbunga, berbunga terlalu awal. Antara kajian yang dijalankan adalah kajian teknik night break kajian ini adalah untuk melihat fungsi penggunaan lampu pada waktu malam terhadap pertumbuhan dan pembungaan pokok stevia. Kajian yang kami lakukan adalah kajian night break untuk melambatkan pembungaan, memanjangkan tempo fasa vegetatif dan meningkatkan hasil tanaman. Dalam kajian night break ini, kami menggunakan beberapa jenis lampu artificial Lampu ini diberikan kepada di, pendedahan lampu ini diberikan kepada uh, pokok stevia selama satu jam pada tiap-tiap hari. Sebagai contoh ini adalah lampu fluorescent uh, warm white yang digunakan dalam eksperimen ini. Jenis-jenis um, lampu lain adalah seperti lampu incandescent dan juga lampu fluorescent uh, cool daylight. Dalam kajian yang kami jalankan, uh, lampu fluorescent uh, warm white yang berwarna kuning sikit ni dia menunjuk memberikan hasil yang terbaik treatment yang terbaik lampu ini memanjangkan tempoh pem, melambatkan pembungaan daripada 18 hari kepada purata 48 hari hasil kajian ini menunjukkan lampu fluorescent warm white memberikan kesan positif terhadap pertumbuhan stevia Pokok stevia yang menerima dedahan cahaya tumbuh setinggi 70 cm berbanding pokok yang tidak menerima dedahan cahaya iaitu hanya setinggi 30 cm. Saiz daun juga kelihatan lebih besar berbanding pokok yang tidak menerima dedahan cahaya. Hasil penyelidikan ini, kualiti penanaman stevia dapat ditingkatkan untuk menghasilkan pengeluaran stevia yang lebih tinggi dan berkualiti pada masa akan datang. Stevia merupakan tanaman yang mudah untuk diusahakan dan tidak memerlukan kos yang besar. Penjagaan stevia tidaklah rumit. Pokok stevia hanya perlu mendapat cahaya matahari dan air yang mencukupi. Mozaik Mat Din yang mesra dengan panggilan Pak Long merupakan pengusaha dan usahawan stevia. Pak Long menanam sendiri pokok stevia di perkarangan rumah sambil dibantu oleh keluarganya. Proses penanaman stevia dimulakan dengan menyediakan batas dan melubangkan polybag menggunakan arang yang dipanaskan. Medium yang digunakan adalah dari jenis poros supaya tiada air yang akan bertakung selepas disiram. bagi menggalakkan pertumbuhan stevia baja kunung berapi digunakan selain baja organik stevia lebih mudah ditanam melalui keratan batang berbanding dengan biji benih keratan batang stevia dari dalam bekas akan dipindahkan kepada batas yang telah disediakan pokok stevia perlu disiram dua kali sehari dalam cuaca panas kerana ia akan cepat kering dan mati sekiranya kekurangan air. Selepas dua minggu, pokok stevia boleh dikerat untuk proses pembenihan. Proses pembenihan ini akan menghasilkan Keratan batang stevia yang boleh digunakan untuk ditanam semula. Selepas memetik daun-daun di bahagian bawah keratan, hujung keratan dicelup dengan hormon pengakaran bagi menggalakkan pertumbuhan akar. Keratan batang akan disemai semula di dalam bekas serta dibiarkan di kawasan yang teduh sebelum ia dipindahkan ke batas. Bagi rasa manis yang tahan lebih lama, ia akan dicuci dan dikeringkan di bawah sinaran matahari. Daun stevia yang dipetik boleh terus dimakan begitu sahaja. Stevia bukan sahaja berhasiat, malah mudah untuk ditanam sendiri. masyarakat kini mempunyai pilihan untuk memilih bahan pemanis yang lebih sihat dan tidak memudaratkan. Potensi untuk uh, stevia ni uh, nak naik, kita kena banyak memberi tahu ilmu tentang stevia ni. Pengetahuan tentang stevia, ada kebaikan stevia tu, itself kena bagi tahu orang. mana menggunakan stevia? adalah lebih baik manis stevia kerana dia tidak mengandungi karbohidrat dan kalori dan dia tidak boleh menjadikan glukos di dalam badan dia hanya dapat manis manis dia zero kalori Bagi Pak Long dan keluarganya, Semenjak mengusahakan tanaman stevia, hidangan makanan dan minuman mereka berunsurkan stevia. Stevia sesuai untuk digunakan di dalam masakan dan minuman bagi menggantikan gula. Stevia merupakan alternatif yang sihat bagi menggantikan bahan perasa seperti ajinomoto yang mempunyai kesan jangka panjang kepada kesihatan dia sebenarnya pun ada dua peranan uh, stevia ni di dalam makanan di dalam masakan ya tetapi uh, bukan dalam minuman tapi dalam masakan dia akan jadi seperti ajinomoto dan dia adalah pengganti gula so ajinomoto kita tak perlu taruh lagi dan kita tak perlu tak gula lagi so stevia hanya satu saja dia ada dua peranan dalam situ Jadi masakan kita tu akan lebih rasa lebih enak. Daun stevia yang telah dikeringkan akan dikisar sehingga halus dan boleh digunakan di dalam masakan. Antara hidangan berunsurkan stevia yang menjadi kegemaran Pak Long dan keluarganya adalah udang atau lala yang dimasak sambal. Selain digunakan di dalam masakan, Pak Long juga turut menghasilkan empat jenis produk berunsurkan stevia. Agro Sweet Pak Long menghasilkan produk berbentuk minuman tiga dalam satu dan juga teh stevia asli. Terdapat juga ekstrak stevia yang diproses menjadi serbuk dan lebih mudah untuk digunakan dalam masakan dan minuman. Di masa akan datang, stevia akan digunakan dengan lebih meluas dan tidak terhad kepada produk 3 dalam 1 sahaja. Sweetbox Cafe merupakan restoran yang menyediakan menu berasaskan stevia yang pertama di Malaysia. Terletak di Sepang, kafe yang mula beroperasi Januari lalu mendapat perhatian penduduk setempat. Ini menunjukkan penerimaan dan kesedaran masyarakat terhadap khasiatnya mula mendapat perhatian. Keunikan kafe ini adalah dari segi menu yang disediakan. Cha Kuey Teow, Burger dan Roti Long merupakan antara hidangan menu di sini. Bahan-bahan yang digunakan di dalam hidangan mempunyai ekstrak daun stevia bagi menambahkan rasa enak dan lebih khasiat. Beroperasi setiap hari dari jam 5 petang hingga 10 malam, Sweet Cafe sering dikunjungi oleh pelbagai lapisan masyarakat. Rata-rata mereka ingin mencuba sendiri perbezaan makanan dan minuman yang menggunakan ekstrak stevia. Harga bagi hidangan makanan dan minuman di sini juga adalah berpatutan. Masyarakat kini sudah sedar tentang kelebihan stevia. Tetapi apa yang diwar-warkan hanya penanaman. Ya, hanya penanaman dan jenis produk ataupun gula. Tetapi sukar untuk juga nak dapatkan bekalan. Jadi dengan terbukanya Sweet Box Cafe ini, maka rakyat kini sudah dapat menikmati stevia ni secara otomatik Pelanggan tu amat lah. Karena sebenarnya Pak Long tahu, mereka ni nanti-nanti apa yang stevia ni boleh di, di, diproses uh, untuk manfaat kepada masyarakat. Masyarakat pada hari ini dilihat lebih peka terhadap kepentingan menjaga kesihatan melalui pemilihan makanan. Penyakit kencing manis atau diabetes dikenali sebagai salah satu penyakit kronik yang paling banyak dihidapi oleh rakyat Malaysia. Isu terkini memperlihatkan bagaimana diabetes mula menyerang seawal usia muda. Ini jelas menunjukkan gaya hidup masyarakat pada masa kini tidak peka kepada bahaya pengambilan gula putih berlebihan. Stevia mempunyai ciri-ciri yang boleh mengawal kandungan gula dalam darah. Ini kerana sifat ekstrak pemanisnya yang tiada kalori. Hasiat-hasiat stevia adalah melawaskan kencing, menurunkan kadar gula dalam darah, membunuh bakteria serta menurunkan berat badan. Menurut Rohana Ishak yang merupakan pengguna produk berunsurkan stevia, beliau telah turun berat badan hampir 7 kg dalam masa sebulan. Pengambilan stevia akan mengenyangkan serta mengawal waktu makan supaya lebih teratur. Selain membantu mengawal obesiti, stevia juga baik untuk sistem imunisasi badan. So kesihatan kita keseluruhan bergantung pada sistem imun Kita sebenarnya tak sedar Sistem imun dia bekerja 24 jam untuk kita satu hari Ramai orang tak tahu, tak faham Tak tak tahu yang sistem imun ialah yang bekerja 24 jam untuk diri kita hmm. Bila kita ambil stereos maknanya kita memperbaiki sistem imun kita yang dah rosak Sebab kita pengambilan gula pasir berlebihan Pengambilan gula pasir sebabnya merosakkan ejen-ejen -agen darah putih agen utama sistem ini stevia ternyata merupakan daun ajaib mempunyai rasa yang lebih manis ia tidak memudaratkan malah memberi manfaat kepada kesihatan manfaat stevia perlu dikongsi mudah untuk ditanam sendiri stevia menjadi penyelamat kepada masalah kesihatan gara-gara gula putih yang tidak menyihatkan